Assalamualaikum dan selamat pagi YouTube. Dalam salam sejahtera, selamat datang ke channel YPT CIVIC channel. Okey, kali ni saya nak buat saya punya motovlog. Nak tahu apa benda yang saya nak buat untuk motovlog saya? Tonton video sampai habis. Like a Hellcat. Okay, saya baru beli helmet full face presentasi motovlog. So helmet saya pakai full face, baru beli dekat Bikerz garaj di sungai Besi. Store itu menjual barang-barang alat GoPro untuk setup motovlog saya, iaitu helmet full face. Diorang dekat dengan Tesco Ampang barisan, jadi kita pun dah nak sampai. Desa Pandan. Assalamualaikum, Dek. Okay, Dek. Ni. Yang buat saya, kita nak tengok mana sesuai untuk mounting helmet. Kita boleh masuk lagu kan. Tu lah. Tu member pun cakap macam tu juga. Okey, Dek. Okey, sekarang ni apa yang sesuai untuk helmet full face? Yang ni. Okey. Orang tu dia tepuk, orang tu pakai jam depan.
Oh. Kita terus mati ya. Ini kasih air kat atas. Nampak kat atas. Aku dah nak cakap dengan besar ke? Betul ke? Kat tepi lah. Kat tepi abangnya dulu ada letak kat tepi. Kat sini kadang bila angin tiup dia tembak atas. Tembak atas. Dia tembak dia lah. Wah, aku kata apa salah helmet aku dia naik ke atas pula ni ada kamera kan. Ini dia tak ada besi ke, dia memang tak tinggi. Oh, dia tak ada apa-apa je. Dia boleh tunjuk cara dia. Lagu abang tak langgar pun depan ni jauh kan. Jauh kan. Dia memang itu kan. Yang bawah tadi tu, yang bawah tu dia. Dia memang tak goyang. Dia ikat kan. Ini kalau takut hujan ke basah dia mesti. Kalau gam dah besar tu dia sikit lah. Orang abang. Invincible. Tapi dia dah white lah, dia dah white. Okey, selesai dah sudah. Cara-cara memasang full face untuk motovlog. Ni saya test view macam mana, okey ke tak okey. Suara saya jelas ke tak jelas. Kalau tak jelas minta maaf banyak, tak ada suara, minta maaf. Nanti saya akan letak nombor telefon beliau untuk senang korang hubungi
untuk mendapatkan barang-barang GoPro ataupun barang aksesori GoPro. Kedai Kasih. Untuk casing saya pakai casing Ulanzi Ulanzi casing untuk GoPro 8. Dia siap sekali dengan mic adapter untuk letak dekat bawah, makna wiring mana tak bersekabut lah. Kat kedai beliau pun ada jual, jadi anda boleh hubungi diorang lah untuk membeli barang-barang GoPro. Okay, kesian saya punya blog YPT Civic FD channel. Jangan lupa share dan subscribe saya punya channel. Yang mana dah subscribe boleh tekan like dan juga komen. Saya minta maaf banyak-banyak kalau suara saya kurang jelas ke tersilap cakap, minta maaf lah. Kadang saya buat vlog ni, kadang saya punya mic boya kejap okey, kejap tak okey, mungkin bateri dah, itu dah tukar bateri, buat pakai bateri lah. Okey, sekian, assalamualaikum dan bye bye.